Siap lagi. Mana? Di kedai lu lah. Kedai mana? Mana pasir kita gila tengok tak pasir. Eh, budak ni. Nanti gue tunjuk. Mana? Lagi. Tapi tak lama mana ke? Boleh kau kaya nak duduk mata is. Budak duduk benar deh. Duduk aja. Karena ke situ gue beli kat lo. Aduh, lu bisa awak nganyi sama gue ya. Di Penang ke aja. Wah, tu be habis Nathan. Apa. Kaya ada kedah so lagi. Tapi sudah gua kaya. Tapi seorang kenapa angin ni pun nak mari lah masa ni. 1 2 3 and action. Wei. Hati dulu. Lerah deh. Sini. Ada dah elok. Eh sini. Besar sangat cari ke Ambo boleh jadi cari ke anak ini, kalau udah lahir, mau letak nama ke apa? Ni. Ni. Kita mau letak nama, apa nama ni? Padu asal.